Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi dan salam sejahtera dan salam satu madani. Okey, hari ini saya Dr. Muhammad Munawar dari Klinik Pergi Bantuan Terazak. Hari ini kita ada bersama dengan pakar kesihatan pergigian awam Dr. Mustafa Jaafar. Okey, so hari ini kita untuk episod Senyum Madani Rahsia Gigi Cantik Satu Keluarga. Okey. So, uh, kita akan bincang isu kesihatan pergigian, mulut, uh, mulut dan gigi daripada bayi sehingga warga emas pada hari ini. So, dan kita akan bincangkan kenapa dia penting untuk agenda Madani dan bagaimana setiap keluarga boleh melakukan tanggungjawab masing-masing okay. T okay. salam Malaysia Madani. Terima kasih kepada Dr Munawar dan saya ucapkan terima kasih kerana jemput saya untuk sesi rancak kemandani ini. hari ini kita kena ingat ya kenapa ia sangat penting sebab apa? Kesihatan ni sebenarnya adalah hak asasi manusia. Ya. <coughs> Semua kita mempunyai hak untuk menjaga kesihatan kita. Kesihatan adalah aset yang paling bernilai dalam kehidupan, bukannya wang ringgit, bukannya harta. Jadi kalau kita ada wang ringgit pun tapi kita tidak sihat, dia kita sukar untuk melakukan aktiviti harian, makan, minum, ya, untuk berjumpa kawan pun kita rasa segan. Jadi ia penting WHO Pertubuhan Kesihatan Sedunia menekankan penjagaan kesihatan, contohnya kesihatan mulut ini dan gigi adalah juga hak asasi kita. Ya. Oh, begitu okay. doktor. Oh, yeah. so doktor, kenapa uh, mengapa kesihatan gigi ni penting sangat dalam unit setiap keluarga? Okey, seperti yang kita sedia maklum tadi, satu dia sebab hak asasi kita. Kita tahu wang itu mungkin kita rasa penting untuk kita jaga hak kita supaya kita tak kena scam ke dan sebagainya kan. Tapi sebenarnya kesihatan pun sama macam tu cuma kita tak nampak. Kita kena jaga sebaik mungkin kesihatan kita. Kenapa? kalau dari WHO menekankan kesihatan mulut yang baik mesti ada struktur yang baik. Kalau kita tak cukup gigi contohnya, kalau tak boleh buka mulut dengan luas atau sakit dekat sini, macam mana kita nak makan? Macam mana kita nak berjumpa orang ramai? Macam mana kita nak pergi sekolah, nak pergi kerja? Kita kena minta kebenaran daripada bos kita ya ataupun kita punya ketua jabatan untuk keluar mengambil cuti sakit dan sebagainya ya. Itu satu. Kemudian kalau dia tidak ada tak boleh berfungsi pun susah. Ya, maknanya kita tak boleh nak makan, kita tak boleh nak, nak senyum, tak boleh nak mengaji, ya. Kemudian kita dia ada kesan psikososial. Kesan psikososial dekat sini kadang-kadang setengah orang sampai dia rasa malu. Dia senyum pun dia tutup mulut. Aa, sebab apa dia punya masalah pergigian yang amat ketara tak cukup gigi ya dan sehingga dia rasa segan untuk bergaul dengan orang lain dan mengelakkan daripada bergaul dengan orang lain ya dan juga dia memberi kesan kepada ekonomi. Kalau kita dah ada banyak masalah pergigian contohnya, dia akan menyebabkan kos rawatan jadi lebih mahal dan kena kerap berjumpa doktor dan sebagainya. Jadi dia dihantui oleh masalah ekonomi dan masa. Uh, kalau kita pergi contohnya ke klinik kena anak kita tak sihat, keluarga kita tak sihat, anak kita tak sihat, sakit gigi dan sebagainya. Kita kena ambil cuti, kita kena minta kebenaran bos untuk keluar, lepas tu kita keluar kita kena bayar parking, kita kena bayar petrol, kita kena jumpa, uh, kalau kita pergi swasta kita kena bayar lagi. So, jadi kemudian uh, kalau satu keluarga masing-masing ada masalah pergigian, berapa banyak kos, berapa banyak masa, berapa banyak tenaga kita kena gunakan yeah. Jadi ia penting saya ingatkan sekali lagi hak asasi manusia, kedua fungsi yang baik dan juga struktur gigi itu mesti baik dan sebagainya sebab apa bila kita mencapai usia 60 tahun kita kena ada sekurang-kurangnya 20 batang gigi ke atas apabila kita mencapai usia warga emas berapakah batang gigi yang kita ada sekarang ni ha, ya. jadi penting ya hak asasi kita kena kita jaga ini amanah yang Tuhan dah bagi pada kita kita kena jaga sebaik mungkin amanah ini sampai kita selagi hak ha nyawa di kandung badan ya sepanjang hayat kita supaya kita boleh ada struktur yang baik gigi elok fungsi elok boleh buka mulut boleh senyum ya boleh gunakan dengan baik dan kemudian kita boleh tak ada kesan samping kita boleh ceria kita boleh join uh, masuk pelbagai aktiviti tanpa rasa kena risau-risau uh, malu tutup mulut dan sebagainya itu penting ya itu hak asasi kita semua oh saya setuju brother Uh, so berkenaan dengan kesihatan begini, ni sebab saya tengok kebelakangan ni Malaysia ni dia banyak uh, apa jual air manis lah sekarang. Yeah. Uh, so saya Ito. pergi pergi sana ada ada teh teh ais teh ais tai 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 teh ais apa betul ada ais balila apa semua. Yeah. Itu, semua dengan harga-harga murah. So uh, setahu saya benda apa, air, air manis ni boleh mendatangkan kecil manis kan? Betul Boleh ke sehuraikan situasi yang boleh. membimbangkan ni? Boleh, uh, Sebenarnya kalau kita ingat uh, statistik Kita pun menunjukkan dengan uh, satu daripada enam rakyat kita Mempunyai masalah <coughs> kecil manis ada sesetengahnya tak tahu pun dia ada kencing manis ya lepas tu ambil gula pun banyak 10 hingga 14 sudu teh gula sehari menurut national health mobility Survey ya kajian uh, mobility uh, kesihatan kita dan lepas tu kan 62% rakyat Malaysia mengambil minuman manis Buatan sendiri setiap hari ya sedangkan WHO menekankan kita kena ambil gula lebih kurang 6 sudu kecil sehari kan uh, jadi uh, banyak kita ambil gula dekat sini. Remaja pula minum 1/3 lebih kurang 1/3 remaja kita minum minuman bergula setiap hari menurut kajian National Health and Mobility Survey 2019 2022. Jadi sebenarnya gula ni dia kalau kita ambil dalam kuantiti yang banyak dia akan memberi kesan lah eh, kepada pelbagai kesihatan kita lah seperti kencing manis ke dalam jangka masa yang panjang ada masalah kencing manis. Gula ni kalau kalau gula kena dekat atas lantai semut akan datang urung betul ya -betul. bezanya dekat dalam mulut kalau dah banyak kita makan makanan manis-manis makanan gula-gula tu semua bakteria akan datang banyak-banyak oh. dalam mulut kita dia akan urung gula-gula tu makanan-makanan tu semua dan dia akan menghasilkan asid bila hasil asid tiap-tiap hari kita ambil lama pula tu gigi kita akan reput lama-lama dia akan reput dan menjadi lubang ya oh. masalah tu Eh, dan uh, kalau kita ada dah dapat penyakit pula contohnya kalau kencing manis kencing manis berkait rapat dengan masalah kesihatan mulut kalau kita ada kencing manis dia akan memburukkan lagi masalah penyakit gusi kita dan kita ambil gula banyak-banyak kita ada masalah gigi keris eh dan kalau kita pula tak jaga kesihatan pergigian kita dia akan menyebabkan penyakit uh, kencing manis tu menjadi lagi teruk contohnya oh, betul -betul. Kan nampak eh kalau kencing manis tak jaga contohnya luka lambat sembuh <tuh -tuh. Kalau ada apa-apa masalah buat pemedahan kat dalam mulut dan sebagainya cabutan dan sebagainya semua dia jadi lambat sembuh. Jadi ada masalah eh. Kita kena usaha macam yang Kementerian Kesihatan Malaysia bagi tahu, kita kena kurangkan pengambilan gula. Kalau kita minum air teh contohnya, yang terbaik tiada gula dalam air teh kita supaya kita uh, badan kita uh, sihat ya yeah, dan uh, dijaga dengan baik dan sejahtera ya yeah, supaya kita sihat selalu ya. Yeah. Terima kasih doktor. Uh, so tentang tentang uh, berkenaan uh, air manis ni, uh -uh. doktor boleh bagi suggestion sikit uh, dekat uh, para ibu bapa macam mana yeah. nak kawal pengambilan air manis, makanan yeah. manis ni kepada anak-anak mereka? Boleh. Terima kasih doktor Munawar. Soalan yang menarik sekali eh. Kalau kita lihat dekat sini, dia sebenarnya untuk kita memastikan kita jaga baik-baik keluarga kita eh supaya kurang mengambil gula. Sebenarnya dia bergula dari awal usia lagi apabila kita minum beri anak kita minum kita um, bagi minum susu uh, lepas taf, tapi kita jangan campur gula kita jangan bila anak kita menangis contohnya kita jangan uh, pujuk dia dengan bagi dia aiskrim betul betul, betul. Uh, betul. atau gula-gula itu dah jadi kebiasaan jadi kebezaan. jangan <laughs> itu kerana nanti gula banyak-banyak berdatangkan masalah kepada kesihatan dan tunas rasa anak kita pada lidah ni uh, kita dah latih dari awal lagi untuk suka pada gula Ya, kita mesti latih dari awal lagi minum air kosong atau air susu ya jadi dia lebih baik untuk kesihatan ya ha, jadi kita kurangkan pengambilan gula dan minum air kosong banyak dia baik untuk kesihatan ha, kalau kita elakkan juga makanan-makanan yang manis minum minuman yang manis kita kena tegas dalam perkara-perkara macam ni ibu bapa kena tunjuk contoh yang baik dia kalau ibu bapa boleh kawal dengan baik contoh tunjuk dengan baik ya Uh, supaya uh, tak ambil gula-gula, ais krim, makanan manis-manis, coklat dan sebagainya ya. uh, Dan uh, contoh lain-lain dalam peti ais Bila buka dia peti ais, tengok terus nampak gula oh, Itu tak sihat lah ya. Kita kena uh, biasakan tak ada makanan-makanan manis Macam tu kita sorok, kita simpan ataupun kita uh, kita lupuskan saja. Sebab apa tak baik untuk kesihatan Nanti bila dia besar, dia sudah tak berminat lagi untuk mengambil makanan-makanan manis macam tu faham? betul dia dah, dia dah terbiasa kalau kita dia makan manis dia rasa macam eh manis sangat lah nanti dia tak nak pun sebenarnya kita dah ada kes kejadian contoh-contoh yang baik lah yang mana anak-anak dari kecil lagi dah dilatih. bila dia dah besar dia jadi ok dia, dia tak perlu lagi bergantung pada makanan-makanan manis macam tu dia baik sebab kita kalau kita makan lebih nanti dia jadi obesity, berlebihan berat badan betul-betul dan juga eh. jadi itu kita kena usahakan lah eh. dia bermula daripada rumah ibu bapa kena main uh, kerja berpasukan Kita kena kerja berpasukan dan bersama-sama dengan keluarga kita Selesaikan masalah ni betul-betul dan kita kena tegas Biarlah anak kita sedih ke apakah dulu Tapi dia kemudian kita tak nak dia bersedih atau nangis Disebabkan masalah kesihatan yang dialami dia oh, betul. Ya. <coughs> Kalau uh. macam nak tambah lagi sikit Kalau di luar-luar tu ada pelbagai jenis minuman Kalau kita nak sekali-sekala tu boleh tetapi kita pilihlah yang kurang gula. Oh. kadang dia ada pilihan kan gula banyak ni banyak ni banyak ni. Tak kalau tak ada gula yang terbaik. Kalau boleh pilih yang sikit gula dan banyakkan minum air kosong. Kalau kita haus lepas lari bukan minum air manis banyak-banyak tapi minum air kosong. Okey? Okey, terima kasih doktor. Ah uh, berkenaan dengan makanan yang kurang gula saya nak tanya je. Ah yeah. uh, apa pendapat doktor tentang macam zero coke yang dia apa claim tak ada gula zero, zero sugar. Adakah uh, ia bagus juga? Bagus ke tak? Sebenarnya Dr. Munawar yang paling bagus sekali Kita go for makanan-makanan atau minuman-minuman yang yang fresh dan kosong Non-proses non ah, Non-proses, non non oh, makanan-makanan yang tidak ada proses Kita kena kembali kepada yang natural yang kurang diproses yang asli itu yang terbaik ya yeah? Uh, itu yang terbaik untuk kesihatan lah insyaallah sebab kadang-kadang makanan-makanan ini dihasilkan daripada apa mungkin dari segi bahan kimia dan sebagainya dia nama dia so commercial determinants of health mereka mempromosikan penghasilan makanan-makanan dan produk-produk industri dan sebagainya dan ada campur-campur pelbagai jenis bahan jadi kalau kita ambil secara tak terkawal dia boleh menyebabkan kesan kepada kesihatan kita dalam jangka masa panjang untuk mengurangkan risiko macam tu lebih baiklah kita minum air kosong contohnya air mineral Ya, eh, ataupun air, uh, air -ai daripada buah-buahan tapi pada pada juga jangan berlebih-lebihan sebab dalam buah pun ada gula fruktosa jadi memadai untuk cukup-cukup saja jangan berlebihan ya, dalam apa-apa yang kita buat kita kena sederhana betul. boleh tuan-tuan semua mesti boleh buatkan rancakkan madani kita okey okay, so uh, kita dah bercakap tentang pasal kecil manis siapa kanis right. saya just nak sebab ada orang kata Malaysia ni dah lagat juga dia punya keadaan budak-budak-budak apa statistik dia mungkin apa gigi budak-budak dah banyak sangat berlubang. Ya yeah, betul. Uh, ada ke statistik yang lebih spesifik yang kita boleh tahu? Ya. Yeah. Kita ada lihat dekat sini kanak-kanak kita eh lebih kurang uh, kalau kanak-kanak uh, berusia 5 tahun ya yeah, prasekolah dan sebagainya. Yeah. Ada lebih kurang 7 daripada 10 kanak-kanak kita oh. mempunyai masalah gigi berlubang yang belum dirawat ya. Yeah. Apabila dia naik kepada usia dewasa, dia sudah menjadi 85% orang dewasa di Malaysia mempunyai masalah gigi berlubang. Eh, jadi ini sangat yang membimbangkan. Sebenarnya penyakit pergigian ini boleh dicegah dengan mudah. Kalau kita jaga baik-baik, kita berurut baik-baik dan sebagainya, kita boleh cegah. Eh, jadi kita boleh cegah benda ni. Kalau kita tak jaga, dia jadi masalah. Eh. So statistik itu menunjukkan um, tinggi sebenarnya uh, uh, prevalence ya, ataupun kejadian keris dalam kalangan uh, kita punya golongan muda sehingga ke golongan dewasa. dewasa juga. Ha, okay. Satu daripada empat ibu bapa contohnya tak pernah bersihkan mulut anak atau bayi dia. Ha, jadi maknanya dari kecil lagi pun ibu bapa tak uh, lebih kurang satu empat uh, tak check, tak periksa mulut anak dia. Jadi kita kena pastikan anak kita walaupun bayi tu kita bersihkan lidah dia supaya tiada kulat dan sebagainya bersih lepas minum susu lidah kita mesti merah bukannya putih. Yeah. Dan juga walaupun dia uh, Belum ada gigi lagi, kita kena bersihkan Tak ada salahnya bawa ke klinik pergigian Untuk uh, membuat pemeriksaan awal Kemudian bila dia dah sudah mencapai 6 bulan, dah ada mula tumbuh gigi Susu, dah kita kena mula Bawa ke klinik pergigian Supaya kalau ada apa-apa, kita boleh kesan awal yeah. uh, Dia ada masalah ke Tak ada apa-apa masalah ke Kita kena cegah dari awal supaya Kesan awal Dan kita boleh tangani bersama-sama Kalau okey tak ada apa-apa masalah Alhamdulillah ya, Kita kekalkan apa yang bagus itu Di Kuala Lumpur contohnya Ramai juga uh, rakyat kita di sini Yang uh, dapat menjaga dan memulut bebas keris Alhamdulillah Teruskan benda yang baik ini ya, Kerana ramai yang dah berjaya ya, Dan uh, kat sini kita lihat uh, kalau Kalau boleh ibu bapa mainkan peranan yang lebih penting untuk memantau audit bukan saja di tempat kerja tetapi audit di, rumah. audit di rumah macam mana kita jaga kesihatan <laughs> macam mana kita jaga makan kita macam mana jaga penjagaan kesihatan mulut kita supaya kita boleh cegah masalah gigi berlubang dalam keluarga kita Ingat hari jadi, ingat Dr. Gigi. Ingat Dr. Gigi. Ya? Jangan lupa dapatkan pemeriksaan sekurang-kurangnya setahun sekali datang jumpa kami supaya kalau ada apa-apa kita boleh kesan lebih awal. Ya? dan kalau kalau tak ada apa-apa alhamdulillah. Kalau ada kita dapat kesan awal, kita dapat tolong awal. -awal. Ingat tadi saya bagi tahu kalau lah dia jadi rumit, masalah banyak kita jadi segan malu dan kemudian kos dia meningkat okay. eh, kita beringat-ingat dari awal berakit-rakit dahulu berenang-renang tepian bersakit-sakit dahulu bersenang-senang kemudian Sorry. apabila kita dah bebas daripada keris apa yang kita perlu risau kita tak payah risau nak bayar apa-apa kita jaga je baik-baik okey Ok, uh, so doktor saya nak tanya tentang kan semua remaja sini dia suka minum bubble tea lah, ha. energy drink lah, yeah. air, air yang berasid macam air coke apa semua tu, apa kesan dia sekarang kan? Ok, kalau kita minum contohnya minuman-minuman yang berasid kan, contohnya minuman uh, fizzy drink ataupun minuman berkarbonat. Kalau kita minum banyak-banyak sebenarnya minuman tu sendiri ada banyak gula dia bahaya untuk kesihatan. Ada setengah-setengah minuman macam tu, gula dia sangat tinggi, lebih sudu, lebih 10 sudu teh dan sebagainya. Uh, 20 pun ada saya tengok. Bahaya untuk kesihatan kita sebab apa? Kita guna kalori hari-hari bukan perlu banyak-banyak. Eh, kalau kita tak main suka selalu rasa bagi kita minum banyak-banyak manis, satu botol Coke ataupun satu botol minuman-minuman berkarbonat dan sebagainya kita minum satu hari. Bahaya, bahaya untuk kesihatan Nanti kita ada masalah kencing manis Satu masa nanti Bahaya eh? oh. Jadi kita uh, uh, Apa jua uh, Brand uh, uh, Kalau dia Air uh, Yang berkarbonat tu Dia bahaya Untuk kesihatan Kena hati-hati Dan kalau kita minum Banyak-banyak pula Nanti dia menyebabkan Gigi kita tu sebab dia berasid tau Bila ada asid Mineral daripada gigi kita Kalsium tu akan keluar Daripada gigi permukaan gigi kita Gigi kita jadi lemah Dan rapuh Tambah pula Kalau kita tak betul jaga Kita beru gigi Lepas tu serta-merta Gigi kita jadi haus Kalau nak beru gigi Setengah jam kemudian Ke atas Sebab minuman-minuman berasid Macam yang berasid lah ya Macam asam-asam tu Berkarbonat Dia boleh menyebabkan Gigi kita jadi haus ya. Jadi Kita kena beringat-ingat ya. Ada banyak minuman-minuman Yang Ditawarkan memang nampak menarik, tetapi sebenarnya uh, kandungan gula dia tinggi dan tidak sesuai untuk kita ambil uh, selalu. Kalau boleh kita kurangkan tak ambil lagi baik untuk kesihatan kita, ya. Yeah ok uh, doktor saya sebenarnya ada lagi satu soalan ni yeah. uh, so saya ada satu uh, kawan ni yeah. gigi dia dia du, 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 dia elok dulu okey uh, tapi tiba-tiba satu hari gigi dia ada satu gigi goyang ah. uh, tapi bila dia dah cabut hari tu ah. dua sebulan depan tiba-tiba satu gigi goyang. Okay. makin lama makin lama makin belaga lepas tu macam almost semua gigi kena cabut apa benda oh. uh, apa situasi ni Okay. apa yang kita boleh dikaitkan yes. dengan yes ada beberapa okey terima kasih banyak ya eh, doktor sebenarnya kan um, Masalah gigi memang kena tengok secara menyeluruh Ia bermula dari keluarga kita eh. Macam saya cakap tadi Kita kena kurangkan makanan manis Kemudian lahir-lahir lagi Kita kena start jaga Walaupun tak ada gigi Kita kena jaga bersih-bersih ya, yeah. Berus lidah yeah. Pastikan gigi kita semua uh, Diberus dengan baik Dan tak ada sisa makanan uh, Kurangkan makan gula Macam saya cakap tadi Kemudian tiap-tiap setahun Kita kena pastikan Kita dapatkan pemeriksaan Daripada doktor pergigian Di klinik pergigian berdaftar Ya yeah. Bukan pengamal pergigian haram. eh. Uh, sebab apa ini doktor mesti berdaftar dengan Majlis Pergigian Malaysia. Jangan salah jumpa orang. Ya eh, bahaya untuk kita ya. Eh? Jumpa orang yang profesional yang betul. Supaya dia boleh bagi nasihat tak yang betul dan tepat uh, dengan berkaitan dengan masalah yang kita alami. Okey, itu satu. Kemudian penjagaan kesihatan mulut. Ramai juga yang saya lihat dekat sini, antaranya yang kita sempat jumpa juga tidak memberus gigi pada waktu malam. Bila Malam ada banyak masalah sebab bila kita dah makan ada banyak sisa makanan dekat dalam mulut kita. Jadi kita kita tidur dalam keadaan banyak sisa makanan, bakteria datang, dia menghasilkan asid dan sebagainya, gigi jadi reput dan uh, mudah berlubang dan sebagainya kan. Kalau kita gusi kita pula ada sisa makanan banyak ya jadi kita punya ada akan menyebabkan keradangan pada masalah gusi kita gigi kita jadi lama-lama masalah gingivitis keradangan gusi kemudian dia akan menyebabkan uh, juga uh, gigi jadi bergoyang dari masa ke masa sebab tisu keliling gigi tu dah kena makan dengan bakteria ya jadi itu penting kita kena pastikan sebelum tidur kena berus gigi kita dengan bersih walaupun kita mengantuk macam mana pun kita kena berus gigi ya kalau kita lihat hadis-hadis nabi menunjukkan nabi sentiasa jaga kebersihan mulut dia dengan baik dia bersugi sentiasa waktu malam waktu bangun daripada tidur ya dan selalu berkumur-kumur itu satu yang baik amalan yang baik ya baik jadi kita kena kena pastikan kita malam-malam kena berus gigi dua kali sehari Yeah. Kemudian pada waktu lain, waktu siang ke dan sebagainya. Ya, yeah. yeah. jadi okey, kita kena pastikan kita kena uh, berus gigi waktu malam. Kemudian dua kali sehari pakai ubat gigi berflorida. Ada yang berus gigi tak pakai ubat gigi berflorida, contohnya kena pastikan ubat gigi tu berflorida supaya dia boleh mencegah keris. Oh. Okey, okey. Jadi uh, kita kena pastikan itu Kemudian kita kena floss gigi kita aya macam benang tu kita ikat lepas tu kita uh, lilit pada jari kita kita bersihkan celah-celah gigi kita sebab bila kita berus gigi dia tak cukup bersih celah-celah gigi tu dia kena bersihkan uh, dia kena bersihkan celah-celah uh, gigi supaya uh, tak ada sisa makanan dekat situ eh uh, kita dapat uh, saya depan tahu kita ada lebih kurang 10 minit lagi oh, tapi okay. tak bagi kita teruskan lagi ya? jadi kita uh, kita celah gigi kena bersihkan dengan baik Kemudian uh, satu lagi sentiasa amalkan komo-komo ya. Yeah. Kemudian uh, kita kena juga pastikan uh, apa lagi uh, kita kena periksa kalau anak kecil kita dia sebab dia semua bermula daripada kecil. Kita kena periksa uh, sebab orang dewasa pun ada gigi berlubang. 85% ada gigi berlubang. kanak-kanak, lagi lah tak, baru lahir kurang ilmu dan kurang kemahiran lagilah kita kena tolong dia tolong beruskan gigi anak kita ya eh, sebab mereka semua di bawah umur kadang-kadang mereka selalunya mereka berus tak bersih oh, ingat saya bagi tahu tadi eh betul -betul. bila sampai dari kecil Tuhan bagi gigi semua elok naik sampai 75 tahun eh sorry naik sampai uh, uh, prasekolah 5 6 tahun gigi dah mula berlubang so sekarang ni ibu bapa kita kena beruskan gigi anak kita kita sayang anak kita kita ibu bapa kerja berpasukan jaga berus gigi anak baik-baik supaya dia bersih ya dan uh, malam sebelum tidur kena berus kalau isap botol susu uh, kita kena setahun ke atas kita kena usaha untuk berhentikan dah pakai cawan dan minum contohnya macam tu eh. itu dari kecil lagi eh sebab amalan ni sama je bila sampai dewa, uh, uh, bila kita jaga baik-baik dia dah terjaga dari kecil lagi okey jadi uh, Kemudian apabila dia sudah dewasa nanti dia lebih terjaga Ya, kalau uh, kita pastikan jaga baik-baik uh, ya, kita audit selalu anak kita, kita pun uh, kita beruskan dan kita pantau kalau mereka berus kita kena tengok pula. Kita kena tengok cara dia berus. kena tengok dia berus. Kita kena bau ada tak masalah. <laughs> Betul ke dia berus gigi ni? Kemudian tengok cermin. Bila kita pakai bedak, kita tengok cermin. Bila berod gigi tak tengok cermin pula. <laughs> tak dia kena tengok cermin ya? cermin ya. Itu barulah kita boleh aim betul-betul. Gigi ada banyak permukaan Betul-betul. Jadi kita kena berus pada permukaan tu betul-betul rapi. Lidah juga jangan lupa berus. Kemudian satu lagi saya nak bagi tahu pada semua uh, para hadirin sekalian jangan lupa periksa mulut sendiri dan ahli keluarga hari-hari. Bila kita tengok a uh, bersama-sama ahli keluarga kita buat SOP tu. Periksa mulut. Leher okey tak? Ada bengkak-bengkak? Ya. -bengkak. Eh? Uh, rahang mulut boleh buka? bibir okey, ada luka-luka, lidah ha? dan dalam mulut ada ulcer, dua minggu tak baik dua minggu ke atas kalau tak baik ulcer tak sakit tu contohnya ada risiko kanser mulut risiko ha, ya yeah? contohnya ha, kalau apa lain-lain lidah ada tak putih, ada putih-putih sakit ulcer ke apa, -apa ke bengkak ke kena-kena tengok apa-apa abnormal ha, kemudian ada tak gigi ada berapa kita kena bila 90 tahun ke atas kena ada 20 batang gigi ya yeah, ke atas Kemudian ada goyang tak? Kan? Check awal-awal. Kalau kita buat pemeriksaan mulut sendiri awal-awal, gigi kita kita dapati ada risiko macam tak gigit sakit ke, gigit sakit ke ya, eh? ataupun rasa macam nak goyang-goyang ke. Ha, itu tanda-tanda awal. Jangan tunggu sakit. 50% rakyat Malaysia datang ke jumpa doktor gigi selepas 2 tahun. Lah lambat tuan-tuan dan puan-puan. Bila kita tengah gembira ni, jom kita datang ke klinik pergigian. Jangan tunggu lama-lama ya -lama, eh. 15% rakyat Malaysia Kajian NHMS 2019 menunjukkan Tak pernah jumpa doktor gigi seumur hidup oh. Tak pernah jumpa doktor gigi seumur hidup Jadi bayangkan saya pernah jumpa Ada orang yang macam tu Penuh dengan karang gigi dalam mulut Penuh dengan karang gigi Bila kita bersih tu dia terbang-terbang lagi so, ya Dan so berdarah-darah Bila dah bersih tu Berdarah-darah mulut dia Macam Dracula, like Dracula. Eh, ma. Jadi jangan macam tu kita boleh ubah nasib kita boleh eh tuan-tuan semua Kru-kru semua boleh buat tak? Boleh terbaik semua Kru-kru semua Terima kasih banyak-banyak eh Jadi itu dari awal eh Aa, Kita dapatkan pemeriksaan Kalau kita kesan awal-awal Segera buat rawatan Ambil X-ray dan sebagainya Segera buat rawatan lanjut eh Okay Jadi kalau kita boleh buat baik-baik tu Kita boleh cegah awal-awal Daripada masalah gigi dia luruh satu-satu Ibu mengandung pun ada risiko dia juga Aa, Pastikan dia jaga baik-baik Sebab dia punya perubahan hormon kan yeah jaga baik-baik, jumpa doktor, ikut buku uh, Ibu Mengandung tu insyaAllah semuanya dengan, akan dalam keadaan baik ya, yeah? yeah. ha, itu yeah. penting ya, yeah. okeylah, so doktor uh, saya sedikit sebanyak, uh, actually banyak juga ilmu yang saya dapat hari Alhamdulillah. ini Alhamdulillah, ha, Alhamdulillah. Yeah. so saya itulah saya nak minta sedikit apa mesej terakhir yang doktor boleh beri kepada para pendengar hadirin-hadirat yang ada hari ini yeah. uh, yang berada di apa, uh, program Rancang Madini pada hari ini macam mana kita nak apa nasihat yang doktor pada tentang kesihatan pergigian yang terakhir yang kita boleh bagi baik Sebenarnya doktor Menawar terima kasih banyak-banyak bertanya soalan yang menarik ini Saya nak rangkumkan dekat sini Yang paling penting sekali tuan-tuan dan puan-puan Kita kena sedar Adakah kita di mana tahap kita menjaga kesihatan mulut kita? Adakah di tahap yang baik Ataupun yang kurang baik Atau ada masalah lagi Kita kena sedar Kalau kita sedar kita ada masalah tu Segera kita baik uh, Selesaikan masalah itu 2026 pasang azam Jangan ada lagi gigi kita yang berlubang Atau yang bermasalah Pasang azam untuk 2026 Sebab kita berada di hujung tahun sudah eh? Kemudian kalau kita ada apa-apa masalah Segera cuba atasi masalah itu Sedar Ahli keluarga kita ada masalah apa? Segera dapatkan, jangan tangguh tangguh lagi macam setengah orang tunggu sakit, tunggu tunggu betul betul goyang tunggu tunggu untuk kita tangguh, -tangguh. Jangan Sudah terlambat, apa. dah terlambat. Ya macam saya cakap tadi, peringat ini ya, sebelum kita sakit. Ya dan pasang azam untuk tahun depan, Insya Allah kita jaga baik baik. Kalau contohnya, saya bagi contoh mungkin suami atau uh, mungkin suami kita merokok ke dan sebagainya kita kena pastikan kita bagi nasihat tolong uh, jaga berhenti merokok tidak baik untuk kesihatan keluarga penyakit gusi lepas tu penyakit uh, risiko kepada kanser paru-paru dan sebagainya dan kita banyak belanja beli rokok dan vape dan sebagainya tidak baik untuk kesihatan walaupun orang tu menghidu baru tu jadi saya ingatkan balik baik kepada semua kita usaha sebaik mungkin uh, pasang azam kenal pasti apa masalah kita hari-hari kena berus gigi dengan berkesan ya malam sebelum tidur kena berus gigi dua kali sehari malam dan waktu siang kemudian kita periksa mulut anak kita selalu ahli keluarga kita selalu periksa mulut sendiri dan ahli keluarga supaya semuanya okey pakai ubat gigi berflorida floss gigi dengan baik kalau main sukan pakai pelindung mulut khususnya sukan-sukan yang macam lasak macam rugby dan sebagainya dan ingat hari jadi ingat doktor gigi. Insya-Allah kalau ada apa-apa yang kita terlepas pandang uh, secara profesional kita akan bagi tahu you. Uh, ini masalahnya. Mari kita selesaikan sama-sama supaya kita semua berjaya dan menang dalam pertempuran ini supaya kesihatan mulut kita adalah yang terbaik dan kita boleh merasa bangga dan senyuman kita yang menawan bermakna serta memberi kebahagiaan dan kegembiraan kepada orang lain. Insya-Allah. Insya-Allah. Okay. Uh, saya Terima kasih kepada Encik Dr. Dr. Mustafa Jaafar pakar kesihatan pergigian awam kita. So kita harap kita berharaplah info-info eh kita berharaplah info-info yang dah telah doktor berikan dapat memberi manfaat kepada rakyat-rakyat dan hadirin-hadirin pada sekalian. So saya saya tamatkan sesi podcast kita pada hari ini dengan wabillahitaufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat, salam sejahtera dan salam satu madani